Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar semua yang mengikuti program bersama dengan Pak Haji? Pada hari ini kita sekali lagi kita belajar tentang ilmu pengobatan herba. Jangan pernah jemu, jangan pernah rasa. Kita belajar ni sesuatu yang kita fikir kalau bukan untuk diri kita, untuk keluarga kita, untuk jiran kita, untuk tetangga kita, untuk siapa juga. Niatkan ilmu yang baik itu Allah akan berikan keberkahan, yakni kebaikan akan berganda-ganda, berlapis-lapis kebaikan tersebut, insya-Allah. Baik, kita belajar pada hari ini ialah tentang ada satu istilah yang Pak Haji sebut di sini, iaitu albuminuria. Albuminuria. Satu situasi di mana albumin itu ada di dalam urin. Dalam air kencing itu ada albumin. Jadi oleh sebab itu maka dipanggil albuminuria. Albumin di dalam urin. Masya-Allah. Apa petanda kalau ada albumin dalam urin ini, ataupun kita tengok kita sendiri sebenarnya boleh lihat, kalau kita tengok betul-betul dia ada macam lemak dan biasanya ini petanda-petanda nak terjadinya penyakit ginjal, rosak buah pinggang. Dan kencing itu kadang-kadang kita tengok dia tak jadi jernih, dia tak jadi kuning. Kencing yang baik itu dia warna kuning muda, tetapi dia jadi warnanya itu seperti kehitam-hitaman, gelap, warnanya gelap. Jadi oleh sebab itu maka kita tahu bahawa bila dia sudah jadi warna tersebut dan dia tidak bau urin, dia tak bau amonia, air kencing yang tak bau air kencing, dia bau seperti baunya itu tidak ada seperti bau amonia, tidak. Jadi oleh sebab itu perbezaan warna, perbezaan bau sangat jelas. Dan bila dibuat test, ada satu alat test, dia dapat menentukan kadar albuminnya. Kalau dulu orang-orang dahulu, tabib-tabib dahulu menentukan penyakit, mereka tidak buat penentuan penyakit berdasarkan kepada test tekanan darah, tes kepada gula, tes kepada pernafasan. Tetapi orang dahulu membuat penelitian penyakit berdasarkan kepada urin. Pak Haji dah sebutkan bahawa diizinkan melihat urin pesakit, seperti mana Khalifah Umar Ibn Aziz yang mengizinkan air kencingnya untuk dilihat oleh tabib. Jadi oleh sebab itu maka syarat yang pertama kita nak menentukan kesihatan seseorang itu daripada air kencing. Itu kaedah yang digunakan. Kita lihat kalau air kencing itu jernih putih, itu menandakan yin, sejuk, unsur sejuk yang berlebihan. Kalau dia jadi warna kuning, berdarah, gelap, itu menandakan panas yang berlebihan. Jadi begitu juga dengan air kencing yang mempunyai albumin, dia jadi agak sikit kehitaman, dan kita kena mengambil herba sampai dia back to normal. Dia akan jadi warna kencing itu warna kuning muda. Itu yang penting sekali. Jadi kalau kita tak boleh air kencing kita itu kita nak merawat seseorang pesakit, kita tengok air kencingnya, minta tengok air kencingnya itu masuk dalam satu bekas begitu, dan kita boleh lihat, boleh menganalisanya. Itu di antaranya. Baik, bila ada masalah albumin ini telah keluar, maka kebiasaannya iaitu ditandai dengan masalah di betisnya itu bengkak. Bila bengkak itu, kita lihat bahawa air
lebihan air di betis akan nampak ketara. Kenapa ada lebihan air di betis? Betis jadi bengkak begitu. Bila ditekan itu, dia jadi berlubang, lambat saja timbul. Kenapa timbul begitu? Kerana air lebih. Kenapa air lebih? Kerana air tak boleh keluar melalui urin. Kenapa tak boleh keluar melalui urin? Sebab albumin yang kerjanya, kerja albumin itu adalah untuk bagi balance kandungan air dalam tubuh badan kita. Sudah banyak dikeluarkan. Jadi kesannya bila albumin ini ketiadaan di dalam badan, berartinya maka keseimbangan cairan dalam tubuh badan kita itu akan bermasalah. Jadi bukan hanya dapat kita lihat bengkak di betis, tetapi nak di antara sel intrasel itu, ya, antara sel itu juga akan berlaku permasalahan cairannya tidak seimbang. Penting sekali, ya, albumin ini. Jadi oleh sebab itu maka yang biasanya banyak berlaku ini ialah orang yang ada masalah ginjal, rosak buah pinggang, tanda-tanda kerosakan buah pinggang. Yang kedua, orang yang ada kekurangan albumin ini ialah orang yang buat operasi jantung. Operasi jantung ini juga biasanya kekurangan albumin. Pesakit-pesakit kencing manis, orang yang luka terbakar, orang yang ada masalah kanker, kanser, orang yang ada permasalahan-permasalahan penyakit-penyakit degeneratif. Penyakit-penyakit ini kebanyakannya akan mempunyai masalah kekurangan albumin dalam badan. Albumin ini tugasnya, dia adalah doktor yang paling pertama sekali berada di dalam tubuh badan kita. Dia sejenis protein. Kalau badan kita luka, yang nak pergi doktor pertama untuk merawat luka itu namanya albumin. Jadi kalau kita tak ada albumin, bagaimana luka mau sembuh? Jadi sebab itu, kalaulah cairan dalam tubuh badan kita lebih, misalnya lebih, nanti paru-paru kita juga terendam dalam air. Kita bernafas tak boleh. Penat kerana apa? Kerana air tak boleh keluar. Kita tak boleh mudah-mudah untuk keluarkan air dalam badan. Kalau tak ada albumin, air tak keluar. Jadi oleh sebab itu, maka albumin ini penting. Baik, ini telah pun kita ada kuliah kita sebelum ini. Cuma pada hari ini, Pak Haji nak bagi tahu lagi bagaimana herba-herba yang banyak untuk merawatnya. Selain daripada produk HPA yang ada, nanti akan Pak Haji katakan nanti di akhir nanti. Yang pertama sekali, kita boleh gunakan ini kelapa muda. Kelapa muda yang hijau. Kelapa jenis kelapa hijau kita dah belajar dah. Tetapi kelapa ini bukan jenis kelapa hijau, kelapa biasa tapi yang masih hijau, yang dagingnya masih lembut. Ya, bukan macam jelly tapi dagingnya masih lembut, yang biasa kita makan itu. Kita minum, kita rebus bersama dengan airnya untuk kita minum. Air dan air kelapa dan dagingnya atau isinya yang lembut itu direbus, dimasak, ya, maka kita minum. Itu adalah khususnya untuk perawatan albumin yang over, yang keluar banyak, yang di dalam air kencing. Jadi kita dah belajar dah sebelum ini bagaimana air kelapa yang direbus bersama dengan isinya baik untuk pelbagai jenis penyakit virus, terutamanya daripada kelapa jenis kelapa hijau. Tetapi kelapa biasa ini pun kalau kita rebus dia boleh digunakan untuk demam panas. Itu yang Pak Haji nak sampaikan. Masya Allah. Kemudian yang seterusnya iaitu kumis kucing. Kumis kucing. Daun kumis kucing ini boleh kita gunakan. Khususnya kita jadikan seduhan teh. Kerana daun kumis kucing ini, kalau kita buat teh, kita keringkan, lalu kita jadikan seduhan teh, sangat baik untuk menghadapi masalah albumin nuria ini.
Jadi oleh sebab itu maka kumis kucing ni kena tanamlah di rumah kita, ya, kena tanam. Dan kumis kucing ini selain daripada itu dia mempunyai khasiat untuk tekanan darah tinggi, ya, sangat berkhasiat. Dan juga kalau untuk ginjal ini dia merangkumi keseluruhan infection di ginjal, di pundi kencing ataupun di kandung kemih, ataupun dia juga orang yang sering buang air kecil, ya, minum air kencing, minum air kencing. Ini juga digunakan untuk batu, sama ada batu di dalam sistem urinary ini. Ini kita gunakan, Masya Allah. Jadi kalau kita tak gunakan ini, jadi akhirnya ginjal akan bermasalah. Baik, di mana kumis kucing ini disebut sebagai Java tea. Jawa tea. Kita kata Jawa tea lah, tapi sebenarnya Java tea. Ya. Jadi oleh sebab itu maka Java tea ini digunakan secara menyeluruh untuk kesihatan ginjal. Jadi kalau kumis kucing ini kena ingat, bila kita tengok kumis kucing, ingatnya apa? Ginjal. Itu di antaranya. Oleh kerana ginjal ini termasuk di dalam penyakit kardiovaskular, maka dia juga baik untuk darah tinggi. Jadi sesuatu itu, penyakit kardiovaskular itu, dia bermula dengan tekanan darah tinggi. Penyakit jantung, ginjal, ada 3 seperti segitiga itu, darah tinggi, ya, jantung dan ginjal. Jadi kalaulah sesuatu herba ini macam kumis kucing ni, Pak Haji lihat, ya, baik khususnya untuk ginjal, berartinya dia baik juga untuk darah tinggi dan dia baik juga untuk jantung. Benar, dalam kajian mendapati bahawa kumis kucing juga menurunkan kolesterol. Ini adalah yang sesuatu yang ada hubungannya. Jadi oleh sebab itu maka kita kena lihat bahawa ada sifir, ada formula dia, bagaimana nak mencari satu petunjuk untuk perawatan di jantung. Cari yang ada yang memperbaiki di ginjal. Kerana jantung, ginjal itu mempunyai satu kaitan, dan dia menyebabkan juga orang yang ada masalah darah tinggi. Darah tinggi, jantung, ginjal dan kencing manis. Itu namanya 3 ataupun penyakit 4 serangkai atau complete, ya, 4 sekawan penyakit tersebut. Masya Allah. Itu yang Pak Haji nak sebutkan. Kemudian termasuk juga kumis kucing digunakan untuk rematik, untuk orang yang ada masalah sakit sendi, di mana kita gunakan dia 5 lembar sudahlah daripada daun kumis kucing plus dengan daun meniran 1 pohon daun meniran yang direbus dalam 1 gelas air putih. Alhamdulillah, ya, 5 lembar, saya sikit saja, campur dengan 1 pohon pokok meniran, pokok dukung anak, pokok pilantes meniduri, dalam air 1 gelas besar tu dididihkan dan boleh minum. Ya, itu boleh juga dijadikan, atau juga boleh dibuat seduhan saja pun boleh. Seduhan di mana daun meniran itu dikeringkan dan akhirnya diambil, dipotong bersama dengan kumis kucing, lalu dibuatkan dia sebagai minuman. Itu pun sangat baik. Sudah. Jadi begitu juga dengan untuk batuk. Batuk juga kita boleh menggunakan daripada daun kumis kucing, lebih kurang 15 gram yang diambil, diseduh di dalam gelas, atau boleh direbus. Yang terbaik direbus. Kalau untuk batuk, kita rebus 15 gram ini dan minum untuk batuk, menggunakan daripada kumis kucing. Alhamdulillah.
Dan ada juga orang yang biasanya gusi dia bengkak gusi, pun kita minum daripada daun kumis kucing. Dan satu lagi, orang yang masuk angin. Sebab itu biasanya kalau di tempat Pak Haji kita buatkan bentuk teh kumis kucing, dituangkan. Bila kita minum, dia berkeringat, badan kita jadi ringan, badan kita jadi keluar keringat, keluar peluh. Ini adalah sangat-sangat baik kerana dia juga untuk mengobatkan masalah masuk angin. Kalau masuk angin, kita gunakan dengan kaedah ini. Begitu juga kalau orang yang gatal, alergi. Dia gatal, dia gatal seluruh badan ini. Dah macam-macam dah cara dia mencari obat untuk hilangkan gatal-gatal di badan ini. Senang saja, dia ambil daun kumis kucing itu lebih kurang 1 genggam. Ya, 1 genggam. Dia masuk sedikit daun sambiloto, 1 atau 3 helai daun sambiloto, daun pokok cerita, hempedu bumi, dan dia masuk pokok meniran 1 pohon. Pokok meniran tadi. Jadi kesemuanya ini, dan dia masuk sedikit pokok temulawak. 1 jari lah, 1 jari pokok temu lawak tersebut. Lalu dia lalu dia rebus dan dia minum. InsyaAllah untuk gatal-gatal alergi. Ya, Pak Haji ulangi semula resep untuk buat gatal alergi, ya, dengan menggunakan daun kumis kucing. Okay, yang pertama, daun kumis kucing itu kita ambil lebih kurang 1 genggam lah. Daun sambiloto 2-3 helai, kemudian pokok meniran 1, dan temulawak sedikit saja. Kita potong-potong, kita rebus ataupun buat seduhan. Buat teh saja, potong-potong, kita bagi kering dan kita buat teh. InsyaAllah minum, itulah dia obat untuk menghilangkan gatal-gatal kerana alergi makanan. Jadi oleh sebab itu kumis kucing ini sangat penting di dalam perawatan ini, selalu kita gunakan untuk khususnya bagi albumin, masalah bengkak di betis, bengkak di muka, dan masalah air tak keluar daripada badan. Jadi sebab itu kita sudah boleh menjawab kenapa air tak boleh keluar pada badan, kenapa air itu boleh menyebabkan paru-paru terendam, lemas. Sebab apa? Sebab kerana ketiadaan atau kekurangan albumin. Albumin sudah keluar di dalam urin. Itulah di antaranya yang Pak Haji nak sebutkan. Selain daripada kumis kucing, kita juga boleh gunakan pokok meniran, khususnya untuk kencing yang ada albumin ini. Tadi Pak Haji telah ajar bagaimana mencampurkan meniran. Tapi kalau kita guna meniran saja pun boleh. Cuma bahagian yang diguna daripada pokok meniran ini, kebanyakannya mengambil keseluruhan tumbuhan tersebut. Daripada akarnya, batangnya, daunnya, kita kering. Ya, di sini Pak Haji selalu ada pokok meniran ini tumbuh di tepi-tepi rumah ini. Kita cabutnya, dibasuhnya akar bersih-bersih, kemudian dikeringkan. Itu khususnya untuk yang akan ada perawatan kita yang ada hubungan dengan ginjal. Itu sangat penting. Kemudian seterusnya iaitu jeruk nipis. Ini malam kita belajar jeruk nipis. Jeruk nipis ini juga digunakan kalau orang lumpuh, ya, kelumpuhan, paralysis, itu guna jeruk nipis kita minum waktu pagi ketika perut kosong. Begitu juga untuk orang yang ada masalah kepada masalah albumin urea ini. Ya, jadi albumin urea ini kita minum air jeruk nipis atau limau nipis di awal-awal pagi. Awal-awal pagi, pada awal pagi ketika perut kosong. Semalam Pak Haji ceritakan bagaimana, ya, tubuh badan itu dehydration. Dehydration berartinya kering, tapi tubuh tak ada signal, tak ada isyarat mengatakan bahawa dehydration.
Sebab tu banyak orang duduk dalam AC, dalam aircon, dia tak rasa dirinya kering sebab dia dingin, padahal dirinya kering. Bila tubuh badan itu kekeringan air, dia akan mencerit, dia akan mengambil air daripada air pinggang, air di buah pinggang. Jadi ketika dia ambil di situ, kita sakit pinggang. Kenapa orang ambil herba sakit pinggang? Kalau tak cukup air lagi, dia ambil air di otak, air otak jadi menyebabkan sakit kepala. Jadi itulah jawapan kenapa seseorang yang mengambil herba menyebabkan sakit pinggang dan sakit kepala. Sebabnya ialah kerana kita kekurangan air. Baik, jadi begitu juga ketika albumin kurang dalam tubuh badan kita, maka kita perlu kepada yang boleh mengimbanginya. Dan salah satunya ialah air daripada air perahan jeruk ataupun limau nipis. Kita minum pada ketika perut kosong. Jadi itu adalah sangat-sangat baik. Sebab tu dia buatkan kita jadi fresh. Dia buat kita satu hari itu kita fresh kalau kita minum daripada air jeruk ini. Masya Allah, ya, itu yang baik nak sebutkan. Kemudian juga kita boleh gunakan juga daripada biji sawi. Kita tengok pokok sawi itu ada biji sawi. Biji sawi itu boleh digunakan untuk mengawal albumin jangan melempah di urea. Itu juga kita boleh guna biji sawi yang kecil itu. Dan selain itu, yang biasa kita lakukan ialah pegaga, iaitu teh botani kalau di Malaysia, ataupun dikenali sebagai minuman botani, ataupun teh pegaga di Indonesia juga ada kita jual. Pegaga itu juga salah satu daripada untuk merawat ginjal. Sebab tu kalau kita tengok pegaga itu adalah seperti ginjal, dua ginjal. Di mana bila kita ambil itu, dia adalah memberi perawatan yang bagi cerita dahulu bahawa dalam pengobatan herba ni ada pelbagai pandangan. Ada mengatakan kita harus detoksifikasi dulu, ada yang mengatakan kena colon cleansing, ada yang mengatakan kita kena blood circulation dulu, ada yang mengatakan harus beri herba diuretik dulu. Bagi mereka yang faham begini, yang faham untuk berikan herba diuretik untuk kesihatan, maka mereka akan berikan pegaga. Pegaga itu salah satu herba yang terbaik dunia, ya, Centella asiatica. Jadi bila kita ambil Centella asiatica itu, kita buat dalam teh seduhannya, kita ambil dia, Masya Allah, badan jadi segar, jadi fresh. Sebab apa? Sebab albumin, ya, albumin itu bekerja. Jadi sebab itu kalau kita tengok, kalau orang luka, dikatakan cepat minum air dalam pegaga, lukanya akan cepat sembuh. Sebenarnya apa yang berlaku bukan hanya pada pegaga, tetapi dia juga membuatkan albumin itu aktif. Kalau luka, kita ambil pegaga, albumin itu baik untuk melindungi kulit kita, cepat hilang luka. Begitu juga kalau kita ambil pegaga, kita akan membuat jantung kita sihat. Dan juga otak kita juga akan jadi fresh. 3, ya. Jadi pegaga itu baik untuk ginjal, baik untuk otak, baik untuk jantung. Selalunya kalau kita pergi begitu, dia akan pergi baik juga untuk kulit. Memang betul, ya, pegaga ini baik untuk kulit. Betul, Masya Allah, Masya Allah. Jadi apa yang Pak Haji nak sebutkan di sini, bahawa pegaga digunakan begitu banyak. HB, HB, produk HB, itu pegaga. Minuman botani dah tentu pegaga. Radi IQ, pegaga. Ya, pegaga. Jadi sebab itu kalau kita beri kepada orang yang ada masalah jantung, radi IQ bagus tak? Bagus, memang bagus. Orang yang ada masalah albuminnya itu keluar bersama urin, bagi radi IQ, bagus atau tidak? Bagus. Bagi HB, bagus atau tidak? Bagus. Sebab apa? Sebab dia
ada pegaga. Dalam HB itu percampuran di antara dua, Amaranthus spinosus iaitu bayam berduri dicampur dengan pegaga. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita bagi begitu, maka seperti mana yang Pak Haji sebut, bahawa kita tidak hanya herba bekerja pada pengkhususan, katalah untuk albumin yang lebih, yang tercurah, yang tersimbah ke dalam urin, dia akan bekerja itu saja, tetapi dia membuat perawatan daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Itulah herba. Dia bukan symptomatic treatment, tetapi dia causative treatment. Dia menyelesaikan akar permasalahan penyakit. Jadi kalau kita ambil makin lama makin bagus, makin lama makin bagus. Baik, pegaga ini juga selain daripada itu juga alang-alang atau ilalang atau juga disebut sebagai lalang, Imprata serundika. Itu juga herba yang sangat baik untuk ginjal. Jadi kita faham secara umumnya sesuatu yang ada hubungan, satu yang ada hubungan dengan ginjal, dia bersifat diuretik. Satu lagi, kalau kita kata diuretik, daun urat, plantago, plantago itu juga bersifat diuretik. Jadi yang bersifat diuretik boleh memecahkan batu karang, boleh menurunkan demam, boleh memperbaiki ginjal, boleh memperbaiki albumin nuria, boleh memperbaiki begitu. Jadi oleh sebab itu jelas kepada kita, bila kita memperkatakan saja albuminuria ini, maka kita memperkatakan diuretik. Bermula daripada kelapa muda, diuretik. Daun urat, diuretik. Kumis kecil, diuretik. Meniran, diuretik. Jeruk nipis, diuretik. Kemudian kita katakan biji sawi, diuretik. Pegaga, diuretik. Alang-alang, lalang, diuretik. Lalang itu dalam produk kita, iaitu di dalam Malex. Dengan kita mengambil 3 kapsul pagi, petang, malam, kita jadi segar. Segar sebab apa? Segar kerana dia akan membaiki, dia akan mengelokkan buah pinggang kita, ginjal kita. Jadi oleh sebab itu, masalah kalau kita nak merawat masalah albumin, ataupun orang yang operasi, orang yang ada kanser, orang yang ada masalah jantung, orang yang ada masalah ginjal, orang yang ada masalah SLE, systemic lupus, dan orang yang mempunyai permasalahan-permasalahan yang lain yang telah kita bincangkan, yang perlu kepada albumin, itulah dia herbanya boleh gunakan Malex. Malex tu sangat-sangat bagus, dibuat daripada akar lala, akar bambu, akar mempelas, dan juga lain-lain lagi akarnya. Jadi bila kita ambil itu, dia akan memperbaiki ginjal kita supaya jangan rosak ginjal. Jadi kalau orang itu kencingnya itu sudah menunjukkan kesan kencing yang tidak lawas, kencing sakit, kencing banyak, kencing sedikit, kencing waktu malam, atau ada jangkitan di saluran kencing, di pundi kencing, di kantung kemih, di ginjal, atau ada batu, sama ada batu itu di ginjal atau di kantung kemih, atau batu itu ada pada hempedu, ataupun dia mempunyai permasalahan yang ada dalam urinary tract infection, jangkitan di saluran urinary, maka herbanya ialah Malex. Malex 3x3. Boleh dipertingkatkan lagi, boleh diperbanyakkan lagi dan sebagainya. Alhamdulillah. InsyaAllah nanti kita sambung sebentar lagi. Terima kasih semua.